kehadiran Allah Taala dan rahmat dia menghadirkan kita dalam majlis ilmu ni, samalah seperti kita menghadiri taman-taman syurga Allah Taala. Kita terima kasih kepada tuan guru kita Habib Ali Zainal Abidin dan telah sampai ke Madrasah Al-Muhibin bersama dengan Habib Mohsin Abdullah daripada Yaman dan bersama Yaakob Aziz daripada Palestin, daripada Palestin, dan bersama dengan Ali Jabal daripada Yaman. Alhamdulillah, mudah-mudahan tempat ini membawa berkat kerana banyaknya kehadiran para-para abaib. Alhamdulillah, kita terima kasih kepada tuan guru kita Habib Ali bin Abidin kerana membawa tetamu daripada Yaman dan daripada Palestin. Dan sekali terima kasih kepada muslimin dan muslimah yang hadir pada malam ini. Syukur, alhamdulillah, walaupun kesibukan untuk menyambut Hari Raya Hari Adha, kita dapat hadirkan diri juga di Al-Muhibin. Alhamdulillah, malam saya